여기 잔다 뭐. 우리 용서하는 사람도 뭐. 네. 빤냐스도 Adam don't touch tau. Goyang-goyangkan. Pusing-pusing-pusing. Yeay. Pusing-pusing, Adam. Kau bawa sikit. Haa, pandai. Baik-baik kena muka. Kau kena muka, Adam. Jauh-jauh, Adam. Batu mama, batu mama. Tak mau touch, eh. Tak mau touch. Dekat sangat tu. Tengok mama. Hello. Dekat seram. Rosak. Panas tu. Jangan pegang eh. Jangan pegang dan panas. Hot. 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 Okay. True, true, true. Yeah. Hot tau, hot. Oh man. Eh? Ya Allah, pandai. Adam, tengok mama. Dekatnya. Careful bawah ni. Sama-sama. Pegang. Okay. Tunggu apa? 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 Ay, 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 ay. Yes, clever boy. You remember? Cambridge should go to his room. No, I'm looking. I don't want him to touch. I'm looking there. Okay, ba-ba-ba-ba. Safe, safe, safe. Adam, ambil-ambil. Tak ada, tak, I takut dia pegang. Ambil, ambil, ambil. Take it away, take it away. Adam, throw, throw. Bye-bye.